Okay. Pada malam berbahagia ini, kita nak tengok mengenai uh, apa tu bani Israel dan apa tu Yahudi. Okay. Kita mulakan dengan apa tu bani Israel, apa tu Yahudi. Okay. Jadi uh, bani Israel ni adalah bangsa. Okay. Dia berasal daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. So kita dah kongsikan pada kelakangan lepas Nabi Ibrahim dia ada dua orang isteri yang masyhur. Satu Siti Sarah, satu lagi Siti Hajar. Nabi Ibrahim ni lahir di Iraq di satu tempat bernama Ur. Kan ketika itu uh, ada satu kerajaan lama dulu uh, Ur ni Iraq sekarang eh. Ur ni dekat selatan Iraq. Kan dekat selatan Iraq tu. Jadi dia ada satu bandar jadi di baga maknanya kerajaan Mesopotamia lama. Jadi kerajaan lama selepas dipanggil Ubaid period kan je biar bunyi nanti tambahkan bacaan. Jadi Ubaid period ni adalah satu keadaan atau pemasa manusia tak ada catatan mengenai mengenai uh, sejarah manusia. Ubaid period istilah de Ubaid period eh. Jadi jadi sebelum itu tak ada siapa pun tahu apa apa yang jadi. Tapi Al-Quran cerita mengenai Nabi Ibrahim alaihissalam diturunkan dan bagaimana berlakunya banjir besar. Banjir besar kan iaitu pada zaman Nabi Nuh alaihissalam. Selepas itu manusia tak ada catatan. Itu dipanggil Ubaid period. Kemudian barulah ada kerajaan Mesopotamia dan kerajaan Mesir kuno. Okey. Itu yang dicatat dalam sejarah lah. Ha, jadi Nabi Ibrahim ni lahir kurang lebih 1800 tahun sebelum Masihi. 1800 tahun sebelum Masihi di satu tempat bernama Ur. Ur ni dekat Iraq. Dekat Iraq eh. Ha, Irak Iraq sekarang. Jadi pendekkan cerita kita semua tahu bahawa Nabi Ibrahim AS kemudian dibakar di Iraq. Jadi kemudian tak sesuai dulu di Iraq, Nabi Ibrahim pun pergi nak ke Mesir. Jadi dalam pertengahan jalan ke Mesir tu selesa duduk sekitar Jerusalem atau Baitul Maqdis. Di situ dia berjumpa dengan isteri iaitu iaitu Siti Sarah. Di Siti Sarah ni orang sekitar Jerusalem situlah. Kemudian dia pun berulang dengan Siti Sarah antara Jerusalem, Hebron dan juga Egypt lama. Dekat Egypt Mesir itu bertemu dengan isteri dia iaitu Siti Hajar. Ha, Siti Hajar ni orang Mesir Nah, ya, dipanggil Hajar Masriyah. Orang Mesir ini bangga ada dua orang perempuan menjadi dua isteri Nabi. Satu Siti Hajar, satu lagi isteri isteri Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu uh, apa? Uh, isteri Muhammad, seorang so, so, so isteri Nabi Muhammad bernama Mariah Kibtiyah. Mariah Kibtiyah. Satu lagi isteri Nabi Ibrahim, yaitu Hajar. Hajar Masriah eh. Jadi pendekkan cerita Siti Hajar yang dapat anak dulu Jadi diberi nama Ismail Jadi kemudian Allah perintahkan Supaya diletakkan Siti Hajar Dekat Mekah sana tu Dekat Mekah Maknanya dekat bahagian bawah sana tu eh. Kemudian Waktu tu waktu tu Sarah dah dah agak berumur Nabi Ibrahim pun dah agak berumur Kurang lebih 80 tahun umur dia waktu tu datang malaikat bagi tahu Allah mendengar rintihan isteri kau Sarah tu Allah kurniakan rezeki Sarah juga akan mengandung maka Sarah dengan di balik tabir Sarah ketawa macam tak percaya umur 80 tahun kan jadi macam tu tu kan jadi malaikat kata kalau betul lahir anak besok namakan sempena ketawa dia tu Betul mengandung lahir anak Sebab itu diberi nama Ishaq Ishaq tu daripada Ahah -ah tu kan? Right? ha, Jadi nama-nama Batu Ishaq tu dia nama daripada bunyi Daripada Ahah -ah. macam, <laughs> macam tu lah eh Orang ha, ketawa tu Jadi daripada Nabi Ishaq AS Lahir Nabi Allah Ya'qub Ya'qub ni nama lain dia Israel Nama lain dia Israel Sebab itu daripada anak-anak Yakub dipanggil Bani Israel. Okey. Daripada Siti Hajar lahir Nabi Ismail, dari daripada Nabi Ismail ni lahir bangsa Arab. Arab ni dia tak nisbahkan kepada Nabi Ismail. Orang Arab ni pula dia suka berjalan. Berjalan duduk-duduk kan? Duduk, right? Berjalan ni Araba. Dalam bahasa Arab ni Araba. Araba ni mana bergerak-bergerak bergerak-bergerak bergerak. bergerak, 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 bergerak. Sebab so, tu dipanggil bangsa yang bergerak. Arab ni. Kan? Yang ni Bani Israel kenapa tak panggil nama Bani Bani apa nama Bani Ismail. Kan? Ha, jadi Arab, mana orang begak-begak begak bergerak itu. Itu itu orang Arab. Dan Quran pun Allah sebut perangai orang Arab ni li ila fi ila rihlat asy-syita'i saif kebiasaan orang Arab pada musim sejuk dia akan pergi ke Yaman, pada musim panas dia akan pergi ke Syam. Kan? Ha, jadi maknanya itu orang Arab. Jadi Bani Israel ni Antara dua-dua ni Antara Bani Israel dengan orang Arab Bani Israel paling banyak diutus para Nabi Orang Arab ada empat Nabi sahaja Empat Nabi sahaja orang Arab Iaitu Nabi Hud AS Makamnya berada di Hadramaut Nabi Hud Kemudian Nabi uh, Saleh AS Makamnya berada di Mesir Nabi Saleh AS Nabi Shu'aib AS Nabi Shu'aib Makam berada di Jordan dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam makamnya berada di Madinah. Jadi bangsa Arab ada empat orang nabi saja. Bani Israel beribu orang nabi daripada Bani Israel. Kan? jadi maknanya itu Bani Israel. Jadi daripada Bani Israel ni banyak para nabi, para nabi, para anbiya alaihi musallatu wasallam. Jadi sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebut oleh kerana banyaknya nabi diutus kepada Bani Israel, jadi maknanya banyaklah perkhabaran-perkhabaran iman dapat dekat dia. Ha, sebab itu surah Al-Baqarah ayat 122. Salin dulu surah ayat nanti kemudian kita rujuk. Surah Al-Baqarah ayat 122 Allah sebut ya bani Israil adzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa inni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai bani Israil kenangkanlah nikmat yang kami nikmatkan kepada kamu dan kami lebihkan kamu di atas sekalian alam waktu tu. Sebab banyaknya para anbiya para Nabi diutuskan kepada Bani Israel Oleh kerana banyaknya Nabi diutus kepada Bani Israel Bani Israel tidak maknanya menghargai para Nabi Yang tak sesuai dengan dia dibunuhnya Nabi itu Ini perangai dia Sebab apa? Hari ini bunuh mungkin minggu depan mungkin bulan depan dapat Nabi baru Kan? minggu depan atau bulan depan ke dapat Nabi baru Dapat Nabi baru eh hey, Nabi ini tak best lah. Yang dulu kita bunuh lagi best tau kita bunuhlah lagi. ada dia bunuh budak lagi para nabi tu. Ah ni wayaqtulul anbiya. Dia suka, suka suka dia bunuh para nabi. Ah sebab itulah di dalam surah Al-Maidah ayat 78. Surah Al-Maidah ayat 78 Allah Subhanahu wa taala sebut surah Al-Maidah ayat 78. Salinkan ayat dengan surah dulu nanti kita buat rujukan eh. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم dilaknat kepada orang-orang yang kafir daripada Bani Israel di atas lisan Nabi Daud dan Nabi Isa ha, maknanya daripada Bani Israel ada yang kafir yang kafir inilah dipanggil Yahudi ha? Kan? ataupun yang engkar ini dipanggil Yahudi yang dilaknat di atas lisan Dawud dan lisan Isa AS jadi maknanya Bani Israel banyak Nabi banyak Rasul yang dilaknat yang kafir itu dipanggil Yahudi dan dalam Al-Quran ada tujuh kali Allah sebut perkataan Yahudi sedangkan Bani Israel ada empat puluh kali Allah Subhanahu Wa Taala sebut mengenai Bani Israel Kan, jadi mana Yahudi ni ada tujuh kali Allah Subhanahu Taala ulang. So jadi kita nak cerita kita nak cerita pada ni perkataan-perkataan uh, apa yang Allah guna, ayat apa maksudnya Allah guna mengenai orang Bani Israel yang disebut sebagai Yahudi. Ha, kan, jadi dilaknat bagi yang kafir. Sebab dia memang engkar kan dia dia suka-suka dia kan, dia sangat orang yang orang yang orang yang maksudnya sampai telaknatlah akan ada keengkarannya itu. Sebab itu kita kalau nak mengata mengata boleh mengata orang yahudi kan yahud okey why uh, ni uh, uh, apa nama disebut di sebahagian lajah orang Eropah dengan j eh yahud jadi jahud itu lahir kemudian jadi Ju, jewish uh, jewish tu daripada yahud dah eh yahud dah eh? okay. jadi ayat yang pertama orang yahudi ni oleh kerana dia ni kufur, dia suka-suka mengata Tuhan, mengata Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi sur ayat-ayat dalam surah Al-Maidah ayat 64. Surah Al-Maidah ayat 64, wa yahud. Allah tak kata bagi Israel. Wa yahud, yadullah maghlulah. Orang Yahudi berkata Allah itu kedekut dan bakhil. Ha, suka-suka dia kata Tuhan. Dia suka-suka dia mengata Tuhan. dia kata wa qallatil yahud yadullahi maglulah. jadi maknanya suka-suka dia mengata Tuhan. Contoh sekilan ya. Eh? Orang dulu, orang dulu eh, orang dulu, orang dulu. Orang dulu ni dia dia kalau nak memuja satu benda dia akan dia akan memanggil benda tu. Contoh eh, contoh ya. Eh? Katakanlah um, uh, uh, dia memuja uh, Tuhan dia Lata Uzza dia akan duduk ramai-ramai dia akan panggil Lata Uzza Lata Uzza Lata Uzza Lata Uza macam tu eh ini contoh jangan buat eh contoh eh mana duduk jadi orang dulu punya kepercayaan kalau nama Tuhan ni disebut Tuhan tu akan jadi lemah dan terpaksa ikut apa yang mereka nak lepas tu kalau ada nama Tuhan disebut dia akan panggil Hikil, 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 hikil Contoh, jangan dibuat <laughs> Mana ni hikil eh? ha, Mana, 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 dia, dia panggil Sebab tu orang dulu dia ada Dia punya macam tempat ibadah dia macam Zakurah ataupun uh, Zigurat Zigurat ni rumah ibadah orang lama ni, ni, ni cerita lepas zaman Ubaid period Zaman Mesopotamia Bayangkan kita anggap dia orang macam lekeh Duduk kat hutan, duduk kat mana Dia orang dah ada zigurat tau Zigurat tu bangunan yang dibuat daripada batu Kan Ah, mana dia orang akan, akan panggil Tuhan tu Sebab itu orang orang Nasrani Dan orang Yahudi Dia tak pernah tahu siapa nama Tuhan Dia punya ketua-ketua je Rabai je tahu siapa nama Tuhan Walaupun orang Yahudi panggil nama Tuhan Yahweh Yahweh tu gelaran kepada nama Tuhan dia Nama Tuhan sebenarnya orang tak tahu Tuan-tuan tanya orang Kristian Orang Nasrani siapa nama Tuhan The God Yes the God But what is name The God Okay God apa dia dia tak tahu nama Tuhan dia Sebab bagi dia Kalau sebut nama Tuhan Tuhan tu akan jadi lemah Maka Allah subhanahu wa ta'ala turunkan Dalam Al-Quran Surah Ikhlas Kul katakan Muhammad Huwa Allahu Ahad Kita orang Islam yang tahu siapa nama Tuhan kita Allah Kul huwa Allahu Ahad Dia Allah yang asa Allahu Samad Allah tu tempat minta Takkan lemah Takkan lemah Minta Mana segala hajat Kan? Ini kalau kita sebut la ta'uza la tu masa datang jin datang mana jadi lemah. Nah, tapi Allah tu Allahu Samad lam yalid wa lam yulad, tak ada anak. Dia tak boleh panggil. Hey, kan? Awak, anda yang bernama sekian dan sekian. Sebenarnya benda ni sama juga. Kalau orang nak memuja kita ataupun nak melemahkan kita dia akan panggil nama kita dan panggil nama mak kita. Kan? Ah, uh, katakan katakan dia panggil, kan? Right? Uh, contoh eh uh, contoh katakanlah uh, Uh, Fatimah binti siapa contoh kan uh, dia panggil puja jadi jadi pemujaan kan uh, sebab tu uh, nama mak ni kita kena rahsiakan kan bukan saja sebagai orang memuja key okay, password bank pun dipakai nama mak juga kan ah uh, password bank nama bapak orang senang orang senang dapat nama mak ni orang susah dapat memang untuk memuja kalau orang tahu nama kita orang boleh panggil-panggil panggil mungkin lemah kan tapi Allah tidak lemah lam yalid wa lam yulad wa lam yakullahu kufuwan dia tidak sama sama macam sesuatu pun okey saya nak cerita benda ni balik pada Nabi Ibrahim tau jangan kita lost pula kan ha, Nabi Ibrahim tu jadi Nabi Ibrahim berada di Ur Ur ni maknanya satu tempat yang orang memang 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 puja patung dan sebagainya ha, jadi maknanya dia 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 apa namanya dia kemudian dikahwin dapat Bani Israel kan? dan juga maknanya jadi Bani Israel dan juga orang Arab tadi kan? Ha, sebab tu dua-dua uh, dua-dua bangsa ni dia lebih kurang sama perangai dia. Uh, kalau baik baik betul, kalau jahat jahat betul. Jadi orang Yahudi ni ataupun orang Bani Israel yang tidak beriman ni dia suka-suka mengata Tuhan. Ha, jadi surah Al-Maidah ayat 64, waqalatil yahud yadullah maghlulah. Orang Yahudi kata tangan Allah tu tutup Allah ni bakhil dia kata pada dia eh. Nauzubillah. Kan kita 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 tidak kita orang beriman Allah tu tidak pernah ada sifat kekurangan bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala mustahil bagi Allah sifat kekurangan ha jadi ini ayat pertama Yahudi itu dia kenapa disebut Yahudi itu ha sebab Yahudi itu, dia mengatakan Tuhan susuk dia je okey ayat yang kedua yang Quran guna mengenai Yahudi kan iaitu surah At-Taubah ayat 30 surah At-Taubah ayat 30 apa kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengenai Yahudi waqalatil yahudu Uzair ibn Waqalat nasara al-Masih ibn Allah Orang-orang Yahudi kata Nabi Uzair anak Allah Orang Nasrani kata Al-Masih Isa anak Allah subhanahu wa ta'ala Dia kata anak Allah Sedangkan Allah Lam yalid wa lam yulad Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan ha, Jadi dua-dua ni Uzair anak Allah Al-Masih Isa anak Allah Kata orang Yahudi dan kata orang Nasrani Han, Islam kita jelas Allah tu lam yalid yulad tidak beranak dan tidak diperanakkan Uzair ni siapa? Uzair ni salah satu nabi, nabi di antara nabi Ibrahim maaf salah satu di antara nabi Bani Israel daripada zaman antara nabi Dawud dan nabi Zakaria Okey, nabi Dawud bila tarikh dia? sebih kurang 1000 tahun sebelum Masihi Nabi Daud eh? Nabi Zakaria ni lebih kurang satu masih lah sebab dia tiga orang sekali, sekali Nabi sentak Nabi Zakaria, Nabi Yahya dan Nabi Isa satu masih lah jadi maknanya antara Nabi Dawud dan Nabi Isa ada satu orang Nabi bernama Nabi Uzair Nabi Uzair eh? satu orang Nabi bernama Nabi Uzair jadi kalau setengah ahli sirah kata dia lebih kurang dalam uh, 700 ataupun uh, uh, 700 tahun sebelum masih lah lebih kurang dalam 700 tahun sebelum Masihi 700 tahun sebelum Masihi Ada satu orang Nabi daripada Bani Israel Namanya Uzair Diceritakan Kisah ini dalam surah Al-Baqarah Ayat 256 Dia ditidurkan oleh Allah Selama 100 tahun Jadi orang yang ditidurkan oleh Allah Yang lama ni ada dua Satu Ashabul Kahfi ha, Tengah isu kan Ashabul Kahfi sekarang eh? Satu lagi Uzair kita tunggulah ada tak timbul isu Uzairulah eh? ya saya tak nak bahas benda tu di sini di kelas yang lain okey hany mananya Asabu Kafi satu satu lagi Uzair Uzair dituduhkan 100 tahun apa nama Asabu Kafi dituduhkan uh, apa uh, 300 tahun okey Ini menarik kalau kena nak cerita ni okey Asabu Kafi orang uh, lahir lebih kurang 200 tahun sebelum Masihi 200 tahun sebelum Masih Orang Nasrani selepas Nabi Isa Tak ada kena mengena pun dia orang Nasrani ataupun tidak Man? 200 tahun sebelum Masih Lahir Ditidurkan Lahir Nabi Isa Nabi Isa ceritakan Nuh Dulu ada orang tertidur dah 200 tahun 100 tahun lagi lebih kurang Dia akan bangun balik Jadi orang tertunggu-tunggu Waktu tu orang dah start beriman dengan ajaran Nabi Isa Tertunggu-tunggu Bangun sungguh Asal Bukhafi ini And, uh, jadi tuan-tuan sekalian eh mukjizat surah kahfi ad, uh, antaranya adalah mengenai ashabu kahfi ni yang pertama cerita itu yang keduanya sistem kiraan tahun dalam dunia ada dua satu kiraan matahari satu kiraan bulan kan kiraan matahari ada 365 hari suku kiraan bulan 354 hari ataupun 55 hari kan jadi maknanya beza 10 atau 11 hari dalam masa setahun antara kiraan bulan dengan kiraan matahari okey jadi kiraan manakah tahun ashabu kahfido secara kiraan matahari atau kiraan bulan Allah raikan kedua-dua cara sebab itu dalam Quran ashabu kahfi itu tidur berapa tahun Allah kata 309 tahun Allah tak kata 309 300 dan 9 tahun Kalau kiraan matahari 300 tahun Kalau kiraan bulan 309 tahun Itu mu'jizat eh? Jadi uish Betul lah Masya Allah kalau, Jadi kalau orang Yahudi kira secara kiraan bulan Sebab orang Yahudi ni Dia kira sada bulan 309 tahun Orang-orang Barat kira secara matahari 300 tahun eh? Uh, ha, Jadi jadi itu antara mukjizat dia. Jadi maknanya a uh, maknanya uh, Nabi Isa kemudian uh, beritahu lahir bangkit sungguh. Ada orang kata, oi ini yang Nabi Isa cerita ni. Ha nah, cerita Sah Bukhari. Jadi orang Yahudi kata uh, Uzair tu anak Allah. Jadi kemudian orang Nasrani kata orang Nasrani ni uh, orang Kristian kata uh, apa uh, apa uh, Al-Masih Isa tu ada Allah. atau uh, ayat kedua. Allah guna perkataan Yahudi di dalam Al-Quran. Ayat yang ketiga Daripada surah Al-Ma'idah ayat 18 okay, Surah Al-Ma'idah ayat 18 ni Apa kata Allah subhanahu wa ta'ala Orang Yahudi kata apa Wa qalatil Yahudu oh, wa nasara Nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u Berkata orang-orang Yahudi dan juga Nasara Kami ini anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya bukan saja Uzair anak Allah bukan saja apa Isa anak Allah kami semua ni anak Allah pula dah lagi banyak sekali anak-anak Allah Subhanahu anak Allah kata orang Yahudi dan orang Nasrani apa telah sebut waqalatil yahud perkataan Yahudi yang ketiga digunakan dalam Quran kan ha, sebab dia dia kata dia, dia juga anak anak Allah anak anak anak-anak Tuhan juga kita orang Islam jelas Allah lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ayat yang keempat Ayat yang keempat dalam surah Al-Baqarah ayat 113. Surah Al-Baqarah ayat 113. Surah Al-Baqarah ayat 113. Allah ceritakan macam orang Yahudi, perkataan Yahudi digunakan eh. Wa qalatil yahudu 'ala shay' wa qalatinnasara laysatil yahudu 'ala shay' wa hum Al kitab. Berkata orang-orang Yahudi orang-orang nasrani itu sesat berkata orang-orang nasrani orang-orang yahudi itu sesat dan mereka semua itu adalah ahli-ahli kita pembaca kitab orang yahudi kata orang nasrani sesat orang nasrani kata orang yahudi sesat tapi dudunya sesat kan eh? jadi ada ada satu golongan yang bercakap benar tapi masuk neraka kalau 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 kali ikut al-Quran eh Dua-dua iaitu siapa dia? Yahudi dan Nasara. Dia duduk cakap betul. Yahudi tak betul. Yang itu kata Nasara, Nasara tak betul. Kan? Bercakap betul tu. Tapi dua-dua masuk neraka. Sebab dua-dua berpegang pada benda yang salah. Itu surah Al-Baqarah. Eh? Atau ayat yang keempat. Okey. Ayat yang kelima. Ayat yang kelima ni surah Al-Baqarah 120. Perkataan Yahudi sekali lagi digunakan. Surah Al-Baqarah ayat 120 Allah Subhanahu wa taala sebut aung sembilan syaitan rajim walan tarda ankal yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahum tidak akan redha orang yahudi dan orang nasrani sehingga kamu mengikut agama mereka ha, Allah sebut eh yahudi takkan suka nasrani takkan suka sampai kita ikut agama mereka sebab apa sebab apabila satu orang itu dia agama tu berubah-ubah, akhirnya pegangan tu dia akan bercampur dengan hawa nafsu. Kita orang Islam dia jelas. Walaupun benda kita tak suka, tapi Allah perintahkan kita kena ikut. Kan? Sebab itu kadang-kadang apabila uh, secara popularnya uh, ajaran maknanya suka kepada sesama jenis ni ada setengah-setengah -setengah gereja yang mengiktiraf benda tu. Tapi Islam kata tak, tak, tak. Kan? Kita tak tidak dibenarkan. Kan? Jadi maknanya apabila bercampur dengan hawa nafsu dia maknanya dia dia akan memilih apa yang dia suka dan dia nak kita jadi macam itu. Tapi orang Islam tak. Orang Islam satu satunya agama yang memang dia ada pendirian. Suka ke tak suka ke kalau betul-betul pegang dia ada pendirian dia. Sebab tu orang Islam dia tak tak mudah kena tipu. Kalau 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 dia berpegang dengan Al-Quran, hadis, tafsiran para ulama yang mu'tabar. dan benda ni pun disebut oleh Nabi SAW alaihi wasallam. Eh? Saya tuan-tuan sekalian Saya pernah cerita dekat kelas ni. Dulu zaman Abbasiyah. Abbasiyah ni zaman Abbasiyah ni kerajaan Abbasiyah ni bermula tahun 750 Masihi. 750 Masihi kerajaan Abbasiyah. Kajian Abbasiyah ni dia apa begitu maju sangat sampai ilmu sains memang terkenal di dunia lah. Sains-sains moden berasal daripada tamadun Abbasiyah kebanyakan dia. Okey. Jadi maknanya ada satu uh, khutat ataupun khatat Khutat ni maknanya orang yang cantik tulisan dia. Dia ni memang Allah bagi bakat cantik tulisan dia. Dia zaman Abbasiyah ni dia buat kitab uh, uh, kitab uh, Taurat kitab Taurat dan Zabur tulis cantik-cantik cantik-cantik hias cantik, cantik dengan dengan emas uh, mas, dakwat emas tak silan dakwat emas ni berasal daripada teknologi Parsi kan uh, dulu orang nak buat warna emas ni warnanya kuning je tapi emas yang betul-betul emas -betul teknologi orang Parsi orang Parsi boleh buat betul tulisan warna emas memang emas betul ada dua uh, benda daripada Parsi satu warna emas satu lagi warna turquoise warna turquoise tu dia berasal memang daripada Parsi sebab dia ada batu batu feruza tu warna turquoise turquoise adalah biru turquoise adalah hijau itu memang asal warna parsi macam kita bangsa Melayu nusantara kita warna warna kita yang tak ada tempat lain apa siapa tahu ha saya bagi sebotol air mineral <laughs> warna manggis warna manggis asal kita kan apa nama merun-merun macam tu kan merun-merun warna warna UTM Warna UTM Siapa orang UTM ni? warna UTM tu Itu macam macam asal kita punya warna lah okay? Jadi orang, orang, orang Parsi Orang Parsi tu dia ada, daripada Golden Persian punya warna tu Jadi dia buat uh, Ayat mana sangat cantik, sangat cantik, sangat cantik Tapi dia kata okay, aku nak ubah sikit Aku nak ubah Dia pun ubah, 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 ubah. ubah. Dia tunjukkan kepada orang Yahudi Orang Yahudi semua takjub cantiknya oh mahal okey aku nak jumpa rabai rabai ni istilah imam bagi orang-orang Yahudi tunjukkan rabai rabai tengok oh, cantiknya berapa kau nak jual oh dia letak harga tinggi dan rabai beli kan kemudian dia kata okey aku nak buat kitab Injil pula dia buat Injil dengan golden Persian punya warna cantik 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 tapi tapi aku nak ubah sikit dia tunjukkan mana-mana orang Nasrani semua kagum oh cantiknya oh cantik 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 kan dia pergi bawa kepada ketua agama Nasrani agama Nasrani sangat takjub ui masya macam, macam macam sangat cantik kan apa dia letak harga yang tinggi maka dia dapat jual Injil itu dia beralih kepada Al-Quran dia buat Al-Quran tulis dia tulis Al-Quran yang sangat cantik cantik hias yes, dengan golden Persia ni ya yes, ya yes, ya hias dia tunjuk kepada orang ketika itu dia tunjuk pada kawan dia penjual ikan Okey, dekat Baghdad ni dia dia terkenal juga dengan ikan sebab dia Sungai Dajlah dengan Sungai Furat tu, kan? Right? Penjual ikan baca, eh ini kau ubah Quran ni. Itu belum imam ke mufti ke penjual ikan. Eh kau jangan tunjuk kat mufti, kau kena bunuh je kan. Kena jatuh hukum bunuh, merubah Al-Quran ni kan. Tak jadi dia. Kan hanya penjual ikan. sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun kami menurunkan Quran kami lah yang memelihara dia tuan-tuan nak tengok mushaf Usmaniyah ada dekat uh, apa nama Tashkent Uzbekistan eh hey, macam mana boleh sampai ke Tashkent pula kan waktu Sena Osman kena kena bunuh dekat Madinah maka, maka para sahabat semua bertemu dengan Sena Ali Sena Ali waktu tu Kufah kan bawa Quran Sena Osman dan lantik Sena Ali jadi khalifah jadi ketika Sena Ali berada meninggal dekat Kufah Quran tu tetap berada di Kufah Ketika satu orang panglima Islam Panglima, satu orang panglima Nama dia Timur Kalau pernah dengar Ataupun Amir Timur Dia, dia tawan Basrah, tawan kota-kota Islam Dia bawa Al-Quran tu pergi ke Samarkan Duduk kat Samarkan Sampai apa nama Samarkan Sampailah Uzbekistan ditawan oleh orang Rusia Red, Red Army Dibawa ke Moskow Kemudian waktu, waktu Merdeka 1991 Orang Islam minta balik Jadi dipulangkan balik ada kat Tashkent Tuan-tuan Quran yang berada di Tashken Zaman Sedang Osman Dengan Quran yang kita baca sekarang Sebiji tak berubah Walau satu perkataan Haa Tuan-tuan eh? Haa Jadi maknanya Maknanya Mereka tu Dah memang berubah Jadi, jadi kenapa, kenapa dia Walan tarda angkal Yahud Walan nasara Sebab Dia merubah agama tu Suka dengan dia Jadi dia nak kita juga macam tu Tapi kita orang Islam tak macam tu Kita ada panduan hidup kita, Dan hidup kita jelas kita semua ni biar memang jelas kita punya hidup kita innalillahi wa inna ilaihi rajiun kita datang dari Allah kita akan pulang kepada Allah. Kita punya perjalanan hidup jelas tuan-tuan sekalian. Kalau hari ni kita berharta, berharta kita akan bawa ke akhirat. Kalau kita berpangkat, pangkat kita akan bawa ke akhirat. Bawa ke akhirat ni maknanya melahirkan amalan untuk ke akhirat. Kalau tuan-tuan apa pun ada dekat tangan tuan-tuan sekalian, semua tu adalah bawa ke akhirat. Macam mana boleh dijadikan amalan? Han? Eh? Ha, sebab itu orang Yahudi dia tak reda, orang Nasir tak reda. Sehingga kita mengikut millatahum. Okey. Ayat yang ke-6. Ayat ke-6 daripada surah Al-Maidah ayat 51. Jadi oleh kerana orang Yahudi ni tidak reda dan orang Nasrani ni tidak reda, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Aulia abaduhum Aulia ubadid ubat. okey wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu mengambil orang yahudi dan nasrani itu sebagai teman rapat sebahagian daripada teman rapat kamu kan ha, maknanya sebagai teman rapat pemimpin ke apa ke jangan ambil kan ini antara perkataan yahudi yang Allah gunakan dalam Quran yang ke-6 dan yang ketujuh yang ketujuh surah al-maidah ayat 82 Surah Maidah ayat 82 ni Allah cerita dekat kita sekalipun orang Yahudi dan Nasrani ni dia tak reda antara apa nama kita sehingga kita mengikut agama mereka tapi antara Yahudi dengan Nasrani orang Yahudi lagi sangat-sangat membenci Islam sangat-sangat membenci orang beriman Ini surah Al-Maidah ayat 82 dibanding orang Nasrani Allah sebut eh kan Maknanya asyadun nasu adawatan lilladzina amanu latajidanna asyaddan nasi adawatan lilladzina amanu alyahuda walladzina asyraku kamu akan dapati orang yang paling memusuhi orang-orang yang beriman itu adalah orang Yahudi dan orang-orang yang musyrikin orang musyrikin ini penyebab berhala wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara dan kamu akan dapati orang yang ada, ada rasa sayang kepada orang yang beriman itu adalah orang Nasara. Zalika bi anna minnuhum kisisi nawaruhban wa annahum la yastakbirun. Ini kerana sebahagian mereka itu lembut hatinya dan juga meruhban. Ruhban ini rahib. Eh? Maknanya rahib-rahib. Dan mereka tidak takabur. Ha, ayat ketujuh. Eh? Ya Allah sebut. Kalau antara Yahudi dan Nasrani Orang Yahudi Lagi akan Asyaddu adawatan Dan orang-orang yang musyrikin eh? Ini benda yang kita kena sebut Sebab Allah subhanahu wa ta'ala sebut Dan ayat ini tidak pernah berubah Sejak 1400 tahun dulu Dan tidak akan berubah Sampai hari kiamat Ayat ini Ayat ini bukan ulama' modified ke reka ke supaya oh kita suka tak dia tak berubah itu ingatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita Okey Tonton tuan, -tuan silan eh jadi ini Bani Israel sebuah bangsa daripada yang engkar disebut sebagai Yahudi. Okey. dan daripada Yahudi ni pula ada satu fahaman yang lebih ekstrim dipanggil Zionis. Ujung kurun ke-18. diasaskan antaranya oleh Theodor Herzl. Kan? Ah maknanya satu-satu doktrin Zionis. Ah sebab itu Benjamin Netanyahu baru ni dia menyebut kamu tak perlu jadi orang Yahudi pun nak berfahaman Zionis kan okay. so Zionis adalah adalah fahaman yang memang memusuhi sangat pada orang-orang yang Islam ataupun orang, -orang beriman ya okay. Dia, dia dulu sembunyi-sembunyi sekarang dia ishtiar terang-terang tuan-tuan -terang. sekalian. Dia ishtiar dah Benjamin Netanyahu ishtiarah. Dia sedang menunggu al-masayah dia. Masayah tu al-masih dia lah. Al-masih al-masih ni ada dua je. Al-masih Isa dan al-masih Dajjal kan dia tunggu masayah dia dan dia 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 tak iktiraf Nabi Isa sebagai nabi kan dia tak tunggu Nabi Isa sebab bagi dia Nabi Isa ni adalah tak senang faham bahasa dia ustaz kampung lah ustaz kampung eh Nabi Isa ni dia lahir dekat Baitul Ham dia bukan lahir kat Jerusalem dia lahir kat Baitul Ham kemudian dia nak kena bunuh dengan Raja Jerusalem waktu tu Mak dia Siti Mariam bawa pergi ke Mesir And Kemudian bawa dia balik kampung ke Nazareth Nazareth itu lebih kurang 200 km daripada Jerusalem Membesar, membesar, membesar Ini bagi Yahudi eh? Dia belajarlah belajarlah jadi ustaz Nak senang faham eh? jadi, jadi ustaz Datang Jerusalem Marah ustaz-ustaz ke Jerusalem Seolah macam datang Kuala Lumpur marah Ustaz Kuala Lumpur. Ha macam tu dah sini. Dia Ustaz Kuala Lumpur pun kata, "Eh kau apa hal macam tu lah eh?" Ustaz, ustaz Kuala Lumpur kan apa hal. Jadi Ustaz, -Ustaz Kuala Lumpur pun fitnah dia biar di, biar dia kena bunuh nak kena bunuh sampai akhirnya dia nak disalib. Ha, jadi bagi dia adalah oh, uh, dia ustaz kampung. Orang Yahudi tak iktiraf Isa sebagai nabi daripada Bani Israel Dia tak iktiraf. Kan? Kemudian dia kata pula uh, apa nama uh, Nabi Isa ni ada skandal Nabi Isa ni membesar tuan-tuan dekat Nazareth dekat kampung tepi dia ada satu kampung bernama kampung Majdal kampung Majdal jadi dekat kampung Majdal ni ada satu orang budak perempuan yang sebaik lebih ke umur dia membesar, membesar, membesar jadi orang orang budak perempuan ni atau orang perempuan ni nama dia Maryam juga nama dia Maryam dia banyak bantu Nabi Isa untuk dakwah bagi perempuan jadi nama dia Maryam dari kampung Majdal Maryam Majdaliah And bagi versi bahasa Inggeris Mary Magdalene Mary Magdalene tu Maryam Majdaliah Maryam daripada kampung Majdal nah, okay. Jadi kata Dah lah ustaz kampung Datang ke Lumpur Ada skandal pula nah, dia eh? Sebab so, itu orang Yahudi Hanya Hanya 2% saja Bani Israel yang menganut, menganut agama Agama Nasrani 2% dia And, Yang lain memang dia tak tiba Dia tak itiraf pun Malah dia mengata lagi eh, maknanya orang Nasrani dia dan, dia, dia tak suka pun orang Nasrani ni ha, bagi dia macam ustaz kampung yang ada skandal bagi dia tu eh? bagi dia eh ha, tuan-tuan okay. muslimin dan muslimat hatullah syilan jadi mana orang Yahudi Bani Israel Yahudi sekarang ada Zionis pula ha, memang dia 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 adalah uh, jadi kita kalau nak marah maksudnya uh, Yahudi itu dan kita kita, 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 kita faham lah benda itu dan juga paling kurang kita uh, faham kan? Jadi Bani Israel adalah uh, maknanya banyak orang beriman dan juga para nabi dan banyak orang mengaku-ngaku di Bani Israel tapi sebenarnya tak pun tak keturunan mana-mana kan -mana. uh, yang betul-betul dari -betul, Bani Israel keturunan para nabi ni semua batunya dah, dah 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 sikit sangat kan uh, dah memang tak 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 tahu mana dah ah uh, dia adalah orang yang orang yang maknanya mengkarkah kepada kepada ajaran nabi-nabi terdahulu okey muslimin dan muslimat Allah sekalian okey Bab yang kedua, bab pertama Bani Israel, Yahudi dan juga Zainis eh. Bab yang kedua saya nak cerita dah kalau kita dah hujung ni uh, masuk zaman moden lah eh. ha, takrifan moden ni lebih kurang 100 tahun dululah. Ha 100 tahun dulu. Apa yang jadi 100 tahun dulu? Okey. Mula-mula saya nak cerita dulu mengenai uh, kenapa orang Nasrani ni sangat memusuhi Islam. Sampai Allah sebut walantarda ankal yahud walan nasara hatta tatabi amilatahum tidak akan reda orang Yahudi dan orang Nasrani sehingga mereka kamu ikut aga, ajaran mereka. Orang Nasrani ini tuan-tuan dia berasal daripada dinisbahkan ajaran Nabi Isa alaihi salam. So Nabi Isa alaihi salam maknanya waktu zaman Nabi Isa jadi Ust ustaz-ustaz Kuala Lumpur dah senang faham dah senang faham eh ustaz, -ustaz Kuala Lumpur ni eh? ustaz, ustaz Jerusalem ni tak puas hati dengan Nabi Isa dia fitnah Nabi Isa Bani Israel ini fitnah Nabi Isa untuk, untuk Nabi Isa ni kena bunuh tapi yang menjalankan hukum bunuh bukan bukan orang Yahudi sebab orang Yahudi tak berkuasa. Waktu tu Jerusalem bawah pemerintahan Rom. Jerusalem bawah pemerintahan Rom. Jadi dia hasut supaya gubernur Rom ni jatuhkan hukuman pada Nabi Isa. Pendekkan cerita, ditangkap Nabi Isa, nak ditangkap kan? Kemudian nak disalibnya. Tapi Allah serupakan orang macam Nabi Isa. Ni Quran sebut eh wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahu dia tidak dibunuh dia tidak disalib tetapi diserupakan okey versi kristian versi kristian versi kristian nabi Isa kena salib lepas beberapa ketika dia angkat ke langit dan kristian juga meyakini bahawa nabi Isa nanti akan turun akhir zaman sebab itu nama apa nama dajal ni kalau ikut versi kristian adalah antikristus Antikris ni adalah Dajjal Bagi bahasa bahasa orang Nasrani lah Kita hadis sebut Dajjal terus terus jelas Dia sebab tak, tak sebut nama dia Dia panggil Antikris Lawan kepada Nabi Isa right? Jadi maknanya dia pun uh, meyakini Bahawa akan maknanya uh, uh, diturunkan akhir zaman besok Bagi kita orang Islam Tak dibunuh, tak disalib Tapi diserupakan Walakin syubihalu Okey jadi ketika ketika Nabi Isa maknanya diangkat ke langit dia ada 12 orang anak murid, satu dah kena satu dah kena dah kena dah kena, dah kena salib, tinggal lagi 11. 11-11 ni pun nak dibunuhnya tuan-tuan sila. Ha, jadi 11-11 ni bertebaranlah. Ha, maknanya betebaran? mengembangkan ajaran Nabi Isa, ajaran tauhid Nabi Isa ni salah eh. Jadi salah satu dia uh, satu orang bernama Barnaba. Barnaba ni orang jumpa Bible dia, orang jumpa dia punya dia punya disalin kitab dan Barnaba ni yang orang jumpa Satu-satunya yang, yang menyebut bahawa Nabi Isa tu hanya Nabi Bukan Tuhan Dan sidang Injil Mengatakan Gospel of Barnabas tu Gospel yang sesat And, uh, Makam Barnabas ada di Famagusta Cyprus And, Famagusta Cyprus Umat ulama-ulama Islam Kalau pergi sana Hadiahkan fatihah kepada Kepada Barnabas Sebab dia adalah Anak murid Nabi Isa AS And, uh, Dekat Cyprus ni Dia ada dua makam besar satu Barnaba, satu lagi ibu uh, makcik susuan Nabi iaitu Ummu Harim. agak ha, sana kan? Ha, Fama Gusta. Kan? Ha, uh, jadi tuan-tuan jadi anak-anak murid Nabi Isa pendek cerita semua dibunuh. Kan? Ha, jadi betebaranlah ajaran Nabi Isa ni ke mana-mana dan di di mananya Rom, Rom cuba perangi perangi perangi. Sampailah akhirnya lebih kurang 300 Masihi 300 Masihi ini Iaitu uh, maharaja uh, Rom memeluk agama Kristian Memeluk agama Nabi Isa Namanya Konstantin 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 ni dia peluk agama Nasrani Konstantin Itu bermulanya uh, maknanya orang Rom berpegang kepada ajaran Nasrani right? Pendekkan cerita tuan-tuan sekalian Kerajaan Rom tu dihabiskan oleh kerajaan Islam Kan? Right? ketika last tombangnya, ketika Muhammad Al-Fatih dapat mengalahkan Konstantinopel pada 1453 Masihi 1453 Masihi Muhammad Al-Fatih berjaya mengalahkan Konstantinopel kan jadi orang Rom Rom habis kerajaan Rom habis kan kerajaan Rom habis jadi dan sekali eh jadi orang Nasrani ini jadi ketika Islam datang Pengaruh ajaran Nasrani ni dia, dia makin luntur. Orang Nasrani-Nasrani ni Nasrani selalu berperang dengan orang Islam dan selalu dia orang kalah. Kemuncaknya ketika peperangan salib. Peperangan salib tu adalah kemuncak dia. Jadi orang Nasrani ni, kerajaan Nasrani dia dipimpin oleh dua dua negara. Satu kerajaan Perancis, satu lagi kerajaan British. Kan? Perancis dan juga British. Dua negara ni yang pimpin, yang pimpin Nasrani. Dua-dua ni kalah dengan Salahuddin Al-Ayyubi kan uh, kajian Perancis kala 1187 Masihi kajian kajian uh, tentera salib kala 1187 Masihi kan jadi Perancis kala baru datang raja England kalau tuan-tuan biasa nama dia Richard the Lionheart Richard the Lionheart tu datang selepas uh, tombangnya uh, ataupun dapat diambilnya Baitul Maqdis jadi dia datang jadi hero lah kan digelar sebagai Richard the Lionheart Maka ketika dia sampai dekat Jerusalem Memang berperang dengan Salahuddin Alayubi ni Takdir tuan sakit dia Ketika sakit Ada sirah kata Salahuddin yang hantar doktor Ada kata Salahuddin sendiri yang menyama Menjadi menjadi doktor and, Jadi uh, sampai Dia ubat uh, Richard dalam Hart Sampai dah baik and, uh, Ketika last visit Doktor ni last visit lah Last lawatan dia Dia kata ok doktor terima kasih and, uh, Ubat saya jadi sihat So, uh, apa yang kau nak Maka Salahuddin kata Hulurkan tangan kananmu Oh, kau nak tangan aku boleh Aku boleh potong pun Sebab kau jadikan aku sembuh ni eh? Tapi jangan ambil dua-dua Sebab satu lagi aku nak guna untuk lawan Salahuddin Hulurkan tangan kananmu Maka dia buluh tangan kanan Maka Salahuddin buka dia punya hut kepala tu And, Hulurkan tangan And, Sambut tangan Richard Akhir, Apa nama, bawa dia bangun Dia kata, aku Salahuddin Aku tidak akan berperang dengan orang sakit Sekarang kau telah sembuh Mari kita kembali ke medan perang kan? Sebab itu Richard Allen Hart moral jatuh Dia kata tak boleh lah kita tak boleh lawan Ini macam kalau dia nak bunuh lama dah dia bunuh dah Sebab itu Richard Allen Hart akhirnya balik England Balik England sini. Lepas perang asalib Mereka menubuhkan beberapa institusi termasuk Universiti Oxford Dekat Universiti Oxford ditubuhkan satu grup dipanggil Orientalis Orientalis ni adalah orang-orang yang nak mempelajari bangsa-bangsa timur. Bangsa-bangsa timur, macam mana cara nak memahami bangsa timur? Bangsa timur ni banyak orang Islam. Maknanya tetap, te, maknanya banyaknya bangsa timur orang Islamlah. Jadi dipanggil grup orientalis. orientalis study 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 semua bangsa-bangsa timur. Saya mula-mula dengar perkataan orientalis ni daripada tok guru saya eh. Jadi dulu tok guru saya dia mengajar, dia saya ingat lagi semutah semuta tu Seremban eh semuta dengan tu baca kitab kuning mata pun nampak tak nampak kan pesan kat anak murid ni mau kena ingat orang kelantan eh mau kena ingat kat luar sana ada satu ada satu grup nama dia orientalis mau kena jaga islam ni ingat betul, -betul. saya dengar orang orientalis saya budak-budak ke pusing-pusing ni kan ha orientalis apa tu kan jadi, jadi perkataan orientalis pertama saya dengar waktu saya kecil lagi tanda silan ketika saya besar okey perjalanan kemudian arwah saya hantar saya pergi Pakistan And dulu sekolah tafiz tak banyak kat Malaysia. Sekarang tak perlu dah. Habis UM saya ambil master tuan-tuan silan. kemudian uh, saya mengajar di Moscow. Dijemput untuk mengajar di Moscow State University tahun 2009. Saya pergi pergi di sana. Saya bergaul dengan guru orientalis. Masya Allah. Saya kata betul tu guru ini sebut. Eh. Saya bergaul dengan guru orientalis Malaysia. Melayu Tanah Melayu dengan juga Iran. Sebab dia sebelah-sebelah. tak pernah datang Malaysia. Cakap Bahasa Melayu lancar tentang seni, fasih belajar jawi, belajar baca Quran. Adina datang Malaysia, kawan saya ajak berjalan pergi tugu negara. Dia teragak-agak membaca minah Rusia ni yang bacakan. Beskutu bertambah mutu minah Rusia yang bacakan. Jadi Orientalis ni real wujud. Saya pernah jumpa real wujud. Dia bukan bukan satu sangka-sakan tak. Memang betul-betul dan dan dia, dia melahirkan satu generasi ke satu generasi Jadi ketika British kalah pada Perang Salib Dia wujudkan satu grup orientalis Sebab dia faham bahawa Orang Islam tak boleh dikalahkan dengan senjata Sebab orang Islam ni dia ada modul Dalam Islam ada modul Mencintai kematian lebih daripada mencintai kehidupan Kita orang Islam ni ada modul Kita mencintai akhirat lebih daripada kita mencintai dunia Sebab akhirat sebahagian besar daripada hidup kita Hidup kita di dunia 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun Dekat akhirat mungkin beratus Mungkin beribu tahun Kubur, itu belum lagi akhirat Sampai tak ada penghujung Kita ada modul, kita ada modul itu Lepas tak boleh Kan, jadi dia study Macam mana nak melemahkan Saya jumpa buku-buku tulisan bentuk bangsa Melayu Kurun ke-16, 17, 18 kan, Dekat St. Petersburg di Rusia sebab saya pesyarah kat sana Saya boleh masuk uh, Maknanya Perpustakaan-perpustakaan Yang hanya pesyarah saja boleh masuk Termasuk 13 manuskrip Melayu Yang tak ada kat mana-mana tempat 13 manuskrip Melayu Yang tak ada kat mana-mana tempat Termasuk undang-undang bertulis Bangsa kita Melayu Sebelum kedatangan Islam Kan Tuan-tuan sekalian Orientalis Dia curi buku-buku kita Dia tulis untuk kita percaya orang Melayu ni ala apalah lekeh lah lemah lah itulah inilah tak pandai berniaga lah apalah dia nak supaya kita percaya dia kata kita dapat Islam Nuh kurun ke-12 dapat Islam second hand pula daripada India lah daripada China lah tuan-tuan kalau kita dapat India Islam daripada India kenapa kita tidak bermazhab Hanafi kenapa kita bermazhab Syafi'i yang Syafi'i ni siapa orang Arab daripada Hadramaut yang bawa Islam kemari dia nak cakap orang Melayu ni dapat Islam second hand bukan direct daripada Arab kan dia nak kita percaya benda tu tuan-tuan sekalian kan jadi dia nak tipu sejarah kita Ha, tu kan ada pepatah orang tua-tua kita. Jika mahu rosakkan buah-buahan, rosakkan kulitnya. Jika mahu rosakkan tanam-tanaman, rosakkan akarnya. Jika mahu rosakkan sebuah bangsa, rosakkan sejarahnya. Ini yang diorang buat. Tulis untuk kita percaya. Kan? betul? Alhamdulillah sekarang ni teknologi dah banyak. Banyak orang dah start kaji pasal bangsa Melayu dan sebagainya. Sangat bagus tentang silahnya. Okey, jadi tuan-tuan sekalian, dia kalah kurun ke-11 British dengan dengan apa nama dengan dengan apa dengan Perancis ini. Dia memang sangat memusuhi maknanya negara-negara umat Islam nilah. Kemudian tuan-tuan sekalian pendekkan cerita, kan? Oh, mereka datang bahagian-bahagian ke timur. Kenapa mereka datang bahagian-bahagian timur ni tuan-tuan sekalian? Sebab dalam hadis Nabi sebut di akhir zaman yang menyemarakkan kebangkitan Islam anak-anak timur daripada apa nama Royatul Aswad, panji-panji hitam daripada timur. Jadi dia cuba kafirkan bangsa-bangsa timur Tuan-tuan, anak kita terkadang tiga, tiga belajar Kenapa patugis datang ke Melaka? 3G, itu bukan rahsia dah Goal, glory dan gospel Mereka cuba kafirkan anak-anak Melayu kita Tapi tak berjaya Tak berjaya, sejak kurung ke-15 lagi tau Tapi tak berjaya Kan? Sebab anak-anak timur ni Anak-anak yang Nabi sebut Akan menyemarakkan kebangkitan Islam akhir zaman okay? Dan mereka tahu Kemudian tuan-tuan sekalian mereka jajah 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 kan sebahagian apa nama negara uh, uh, apa nama Manila berasal daripada uh, Amanillah Sultan Sulaiman syahid kat sana kan ha jadi maknanya, banyaklah kawasan nusantara kita ni memang serang tapi alhamdulillah maknanya bahagian kita ni dengan ke pejuang-pejuang kita kan pemimpin-pemimpin terdahulu kemudian pahlawan-pahlawan kita kan tuan-tuan sekalian kita berjaya paling penting agama tu dapat di, dapat dijaga tu kan ha. ha. jadi sebab itulah orang-orang di sana itu tetap berjuang untuk uh, maknanya, um, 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 maknanya mengambil balik hak mereka lah, uh, tanah Baitul Maqdis terutamanya tanah-tanah wakaf sebab tanah wakaf bukan milik orang Arab dia milik seluruh kita sebagai orang Islam ya uh, seluruh kita Muslimin dan wa bihamdih. Okey. Jadi pada penutup pada malam ini eh uh, uh, iaitu mengenai uh, peristiwa akhir zaman. Semua kita tahu akhir zaman ni dia punya tanda besar kiamat rentetan dia adalah akan uh, lahir satu orang bernama Imam Mahdi. Eh Imam Mahdi. Imam Mahdi ni the last commander of Islam. Kan? Eh, last commander of Islam. Jadi dia akan pimpin seluruh umat Islam untuk menundukkan mana negara-negara kafir dan akhir dan dia punya kemudian seterusnya dalam lebih kurang 7 tahun baru turun dajjal. Ha, dajjal turun, dajjal ni turun dia tak lama tau. Dia dalam 40 hari je. Ha, tapi satu hari macam setahun rasa. Hari kedua rasa macam sebulan lama dia. Hari ketiga rasa macam seminggu. Barulah hari, -hari seterusnya sehari, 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 sehari. Ha, so Dajjal, jadi dia, dan hadis habis sebut. Nabi kata, kalau kamu dengar Dajjal keluar, kamu rasa iman kamu kuat kamu jangan, jangan jumpa dia jangan jumpa dia kan takut kamu tak tahan dengan tipu daya dan sihir dia kan ha, katakan kita cuba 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 bayangkan cuba kita bayangkan betapa besarnya ujian iman dia datang kat ibu-ibu kat, kat sekilan kan dia kata makcik ya jal belajar kan cik umur 70 ni nak tak saya jadikan cik cantik macam umur 17 lutut boleh hilang sakit pinggang boleh hilang sakit Betul kejal, betul ji. Kan? Okey ji. Okey, dia pun oh, kan. Muda macam 17 tahun. Kak lutut sakit hilang, pinggang hilang. Eh, kalau tak ye yeah, yeah. kalau tak ye-ye. Yeah, yeah. Ha, kan? Azwa tu kata, jangan jumpa. Kan? Kalau terjumpa sekali pun ingat maksudnya panduan dia. Apa yang dijanjikan kebaikan itu keburukan. Apa yang dijanjikan sebagai seksaan itulah kebaikan. Kan? kena ingat jangan jumpa kemudian seterusnya amal-amalan lah disuruh kita uh, baca doa uh, amal surah kahfi ayat 1 sampai 10 kan right? uh, kemudian ada satu lagi doa doa selepas tahiyat akhir uh, lepas innaka hamidum majid dia ada doa dia kan Allahumma inna Allahumma inni a'udzu Allahumma inna bika min fitnatil mahya wal mamat min fitnatil masihid dajjal kan jadi maksudnya nanti boleh minta ustaz kita tuliskan doa tu tak banyak kan empat benda kita minta supaya minta uh, uh, fit, selamat fitrah dunia kehidupan uh, dan kematian selamat daripada uh, fit, uh, azab kubur dan neraka selamat daripada fitrah dajal kan uh, tu itu boleh baca lah, kan uh, so boleh cari doa tu amalkan, setiap sembahyang uh, sebab tapi nasib baik uh, turutan dia tu adalah nabi uh, imam mahdi dulu uh, kan? jadi imam mahdi dajal Kemudian Dajjal ber, ber, bermaharaja lela Maka Allah turunkan Nabi Isa AS Nabi Isa AS Diturunkan di Menara Putih di, Daripada Syam Jadi ulama ijtihad uh, Menara Putih itu dekat Masjid Umawi Dekat Damsyik right? Masjid Umawi dekat Damsyik Di de situ diturunkan Kemudian dia pun datang ke Baitul Maqdis Sembayang dekat Baitul Maqdis uh, Dan mulai memimpin umat Islam untuk Membarangi Dajjal dan peperangan tu sangat besar eh? Sangat besar Kita tahu ending dia Kita pun kata Dajjal kalah lah tu kan? Tapi peperangan tu sangat besar Sebab apa yang ada pada Nabi Isa Ada pada Dajjal Sebab tu dua-dua gelarannya Al-Masih Nabi Isa boleh turun hidangan di langit Dajjal boleh turun hidangan di langit Nabi Isa boleh hidup orang mati Dajjal boleh hidup orang mati Nabi Isa boleh ubat orang sakit pelik-pelik Dajjal boleh ubat orang sakit pelik-pelik Kan? Jadi sebab itu izal masih yaktulul masih hanya al masih saja yang boleh membunuh al masih. Kan? Ataupun dalam bahasa Melayu dia apabila buku bertemu ruas. Ha gitu eh. Kan? Maka dibunuh dajal di Babun Lut di pintu gerbang kota Lut. Kota Lut ni 15 km kurang lebih daripada Tal Abib. Kan? Jadi dia ada pintu bahagian barat, pintu bahagian timur. Ulama Islam kita kata di pintu bahagian timur. Jadi orang Yahudi Dia buat pengkalan tentera kat situ ha, Sebab dia, dia nak protect Protect Dajjal ya Dia buat Al-Masih dia lah Jadi tuan-tuan Itu perangai orang Yahudi Dan kita dah cerita macam mana aa, Apa Dajjal Apa aa, Punya, punya aa, Dan persediaan dia lah Okay InsyaAllah eh. Saya rasa 6 kali kelas aa, Kita dah aa, banyaklah faham Mengenai Yahudi kan aa, Apa yang jadi kat sana Apa tanggungjawab kita jadi itu saja yang boleh kita kongsikan insya-Allah banyak umur murah rezeki kita jumpa pada kelas yang terakhir aku lu lima ma sami'tum safirullahi wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh